sikit, nak komen sikit susulan dakwaan MD Kedah yang dihalang untuk masuk program perdagangan. Saya tak tahu maklumat tu sebenarnya. Saya pun baca daripada media. Jadi saya kena tanya dia sendiri bagaimanakah bentuk halangan itu, adakah secara verbal ataupun secara bertulis ataupun dimaklumkan oleh orang ketiga dan sebagainya. Saya tak tahu. Jadi saya kena checkkan dia dululah. Wajar ke tak sebenarnya? Kalau berlaku tak wajarlah. Tapi kita kena check dulu betul ke tidak. Macam di Terengganu sendiri, Datuk Seri ada tak MD Datuk Seri sendiri? Saya hadir. Saya hadir semalam program, tak ada masalah. Program lain atau sekolah lain ke ada tak? Kalau arahan daripada pejabat di Terengganu sendiri? Setakat ni saya tidak ada menerima apa-apa. Apa-apa halangan lah.